Shao Kahn. Shao Kahn. Shao Kahn. Shao Kahn. Shao Kahn. Wieder Kung Lao. Kung Lao. Ciao. Sarai Ryu, Fire Garden. Shao Kahn ni aku tak suka sangat tau main dengan dia. Sebab dia payah nak bajet. Round 1, fight! Tuh, aduh. Wow, nampak. Aduh, internet. Internet aduh tadi. Aduh, asal aku buat macam tu. Dia cakap benda ni payah tau. Internet crash teruk lah. Oh, dia kena main je macam ni. Nampak? Senang je. Haa, nampak? Haa. Dia tak kena, bodoh. Aduh, bodoh aku dah lepas topi aku tadi. Macam mana boleh lepas? Aduh. Haa. Aduh, internet. Gila kalau main macam ni dengan apa, internet. Jauh lah nak aku menang ke. Aduh. Dia nak buat brutality je sebenarnya. Tapi internet macam taik macam tu, macam mana aku nak menang gila. Internet pun dia koyak ni. Dia nak break. Oh. Oh, wey. Oh, kena. Ha, aku kena Wing Chun ah. Ha.
Oh. Oh. Yeah. Alah, tak habis lagi. Ah, aduh. Oh, sikit lagi. Don't cut yourself. Internet. Tai ini tu. Final round. Fight. Ha. Hei. Oh, aduh, aku selalu terlepas itu. Huh. Oh, ya, kena dah. Ha, ha. Oh. No. Oh. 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 Yeah, tai lah. Dia tahu dah nak bajet. Bukan nak grab dia. Ha. Huh. Oh, ha, ha, ha. Ha. Oh. Cool, cool. Oh, oh, oh. Ah. Gila. Wah. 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 Ajar aku ke. Kalah aku puas hati, bye. Internet. Kini aku menang, sial. Macam mana dah you punya kata blue? Internet. Aduh. Gila-gila aku nak kalah. Ya, internet ni kau dapat cancer tu kalau main internet macam ni.